Satu Malaysia. Saudara, landasan di lapangan terbang Sultan Abdul Aziz Shah Subang yang dilaporkan sudah dibuka semula pada pukul 9.15 minit pagi tadi. Apapun kita dapatkan gambaran terkini bersama dengan pengurus LTS AAS iaitu Nur Bashar Kasim. Salam Satu Malaysia, Encik Bashar. Ya, selamat pagi. Ya, boleh Encik Bashar maklumkan status terkini operasi penerbangan LTS AAS sekarang ni? Okay, operasi terkini di lapangan terbang Sultan Abdul Aziz Shah Subang telah beroperasi semula seperti biasa apabila landasan lapangan terbang dibuka semula pada pukul 9.15 pagi tadi. So, akibat penutupan daripada pukul 6.45 pagi sehingga pukul 9.15 pagi tadi, sebanyak 22 penerbangan telah terlibat untuk penjadualan semula. Dan selepas dibuka, penerbangan pertama telah pun berlepas pada pukul 10.17 pagi dan diikuti oleh beberapa penerbangan lain ke Pulau Pinang, Singapura dan Johor Bahru. Jadi kita menasihatkan semua penumpang supaya mendapatkan maklumat terkini daripada syarikat penerbangan yang berkaitan masa penerbangan mereka yang betul untuk hari ini. Dan bagi pihak Malaysia Airport, syarikat penerbangan dan juga Jabatan Penerbangan Awam, kita akan memastikan semua penumpang akan dapat berlepas ke destinasi masing-masing pada hari ini juga. Dan jika perlu, kami akan melanjutkan waktu operasi terminal di lapangan terbang Sultan Abdul Aziz Shah Subang. Ya. Selain daripada itu, apa persediaan pihak lapangan terbang sekiranya keadaan jerebu menjadi semakin buruk? Kita mempunyai polisi keselamatan penerbangan dan kita bersama dengan pihak meteorologi dan Jabatan Penerbangan Awam, juga syarikat penerbangan, akan memastikan bahawa penerbangan yang operasi dalam keadaan yang selamat. Sekiranya kita mendapati bahawa keadaan tidak selamat untuk operasi penerbangan, kita akan menangguhkan operasi lapangan terbang sehingga keadaan betul-betul selamat. Jadi kita meminta kerjasama daripada semua penumpang supaya memahami situasi ini, kerana tujuan kami untuk memastikan semua penumpang selamat sampai ke destinasi masing-masing. Ya, baiklah, terima kasih Encik Bashar. Baiklah saudara, kita